Ada presiden dari sini. Presiden. Cik. Office. Hah? Office. Selangor. Selangor. Mas. Lagi di mana ini? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami lagi di KL. Di kantor King Quran Kuala Lumpur. Ada Ustaz Razbi ya? Iya. Ini kali pertama di SQ ya? Kantor pusat King Quran Kuala Lumpur. Oh, ada bos dari tuan rumah Malaysia. Saya dari Malaysia. Dari Malaysia ya? Iya. Dalam baju King Quran. Sudah 6 bulan. Oh, dah 6 bulan. Alhamdulillah. Berarti dah 6 miliar dapat. Alhamdulillah. InsyaAllah. Alright. Dekat duduk Malaysia ya? Malaysia. Semangat bos. Semangat bos. Kita ada coach kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana coach pandangannya setelah sampai di SQ? Kita berada di kantor pusat King Quran di Malaysia. Luar biasa mantap. Mudah-mudahan bisa berjaya dengan King Quran. Amin. Wah, kita ada cikgu juga. Cikgu, bagaimana? Semangat dengan King Quran. Kegiatan ini bikin jadi semangat lagi. Makin yakin ya? Makin yakin lagi. Masya Allah. Makin yakin jadi presiden. Waalaikumsalam. Bos, siapa bos? Alhamdulillah ya. Ini cikgu kita. Dua malam di Malaysia, di KL. Saya senang ikut serta dalam kegiatan lawatan ke Malaysia King Quran dengan King Quran. Tentu saja ini akan menambah semangat saya untuk kembali menyebarkan pemahaman Al-Quran kepada dunia. Jadi apalagi kita sudah mendekati Ramadan, tentu saja ini juga jadi momentum untuk kita kembali bergiat untuk menyebarkan King Quran sebanyak mungkin. Semangat. Joroko, lain macam tempat dia ya. Saya kata, makna kata culture dia semangat. Tapi nak kata dia semangat tu membara-bara. Saya boleh nampakkan daripada muka. Pertama kali sampai, dan petang pertama saya di rumah, dia bawa ada. Saya katakan Pak Eki, betul ke tempat ni Pak Eki? Dengan jemputan dia apa semua, saya pun buka Google Map. Wah, ni kawasan ni kat mana nak parking ni bos? Saya katakan, lepas tu sampai di lokasi rumah Wadu, sampai. So saya kata perjalanan kan? Dan benda-benda ni kita akan cerita bila mana kita dah tawan global bos kan? So perjalanan ni, dia sebenarnya yang mahal dia adalah kita punya journey, perjalanan kan? Perjalanan ni kan? So saya feel fight dengan tim Indonesia, saya betul-betul sangat beruntung saya kata kan? So Alhamdulillah. Cuma dia tak ada istilah kita berjuang tanpa hasil. Setiap perjuangan dia mesti membuahkan hasil. Betul? Kan? Sama ada kita balik dengan kemenangan ataupun kita balik dengan tangan kosong. Betul? So kita kena balik dengan kemenangan sebab kemenangan kita ini sangat-sangat penting untuk umat. Kita tak boleh balik dengan tangan kosong. Kita tak boleh. Sebab tu Datuk Azim beritahu apa? Go big or go home. Go big, pergi besar, ataupun balik rumah. Kan? So kita tak boleh terima nak go home ni. Lepas tu satu cabaran yang diberikan oleh Datuk Usam. Datuk Usam masa meeting bersama dengan Datuk Abdul Razid, dia bagi satu cabaran. Dia boleh sediakan pintu gerbang yang lebih besar, akses yang lebih besar, dengan syarat kita buktikan 3 bulan ni apa keberhasilan kita. Dan mampu tak kita untuk capai 100,000 user plus. Dia cabar kita bos. Kita bangsa pantang dicabar bos. Betul bos? Dan kita pantang dicabar bos. Betul? So maka kita kena sahut cabaran tu dengan penuh keberanian. Alright. So persoalannya gimana? Kan? So saya akan bagikan satu strategi yang bos pun boleh guna dengan syarat apply bersungguh-sungguh dan penuh berani. Kan? Sebab saya difahamkan oleh Datuk Roslan. Risalah
Makna kata kalau bos jual bantal hari ni, bos kena sediakan gudang, bos kena siapkan pejabat, bos kena siapkan segala benda, bos kena siapkan. Dari segi bos punya website, dari segi bos punya URL, semua benda. Apa saja yang boleh melancarkan perniagaan bos, bos kena sediakan sendiri. Tanpa satu bantuan pun daripada HQ. Itu hakikat. So alhamdulillah, saya sebenarnya punya background di dalam dunia bisnes ni, before saya terjun dalam dunia perniagaan, saya adalah seorang pemotong ikan di Sushi King. Kalau di Malaysia ni ada satu kedai nama Sushi King. Di Indonesia ada tak? Sushi King. Kalau dekat sini King, Sushi King. So itu adalah saya punya pekerjaan pertama saya selepas potong ikan salmon. So saya dapatlah skill potong ikan sampai hari ini. Skill itu masih ada lagi. Dan alhamdulillah waktu tu ialah selepas habis sekolah, kalau di sini SPM. Selepas habis SPM saya bekerja di situ. Dan dalam keadaan ialah waktu tu bekerja untuk dapatkan gaji RM1,100 sebulan. Kalau overtime dapatlah lebih kurang dalam RM1,400, RM1,500. Dan waktu tu memang saya fikirkan nanti satu hari nanti aku akan naik pangkat, gaji aku pun akan naik. Tapi bila saya tengok orang yang sudah bekerja di situ hampir 10 tahun, gajinya baru RM3,000. So waktu tu saya fikir tak pernah, layankanlah apa yang ada. Dan saya bekerja di situ. Tapi di tempat saya bekerja tu memang kebanyakan kalau kenal tempatnya Auto City namanya di Penang. Auto City tempat banyak butik-butik kereta atau showroom kereta. Dan dengan kereta Lamborghini, dengan Ferrari ni, BMW, Mercedes, dikelilingi. So maksudnya Sushi King tu dikelilingi dengan showroom kereta waktu tu. Dan saya pergi bekerja dalam keadaan pinjam motor kawan saya ataupun naik bas. Dan hinggalah saya dapat beli motor saya sendiri, namanya RZ, dan Yamaha RZ. Dan waktu di Penang lepas dapat gaji, kumpul dapatlah beli RZ. So the moment saya jumpa perniagaan ni, saya dapat satu panggilan telefon. Dan daripada sahabat saya sendiri, dia minta saya datang ke Melaka. Saya datang ke Melaka, waktu tu ada satu BOP di Melaka. So saya pun pergilah di Melaka. Dan panggilan tu daripada Bos Razif. Bos Razif ni, kami ni dua orang ni hidup kais pagi makan pagi, kais petang makan petang. Kadang-kadang saya pinjam duit dia, kadang-kadang dia pinjam duit saya. Pinjam dulu 100. So kami ni saling melengkapi. Karena saudara. Betul. Jadinya bila dia nak start buat bisnes, saya adalah orang yang excited. Saya nak tahulah perniagaan apa. Cumanya saya dapat panggilan telefon tu 11 pagi. BOP di Melaka waktu tu 9 malam. Saya kata lambat ni kau bagi tahu. Sebab nak ke Melaka at least 6 jam perjalanan. So saya beritahu dekat bos saya, nama dia Eric. Saya kata, Eric, saya ada urusan penting, saya kena ke Melaka sekarang. Cari tiket bas, terus pergi Melaka. Alhamdulillah dapat sampai lebih kurang pukul 8 malam di Melaka. Sampai sahaja di Melaka, Tuan Haji Amin dipersilakan. So sampai sahaja di Melaka, saya di BOP tu, kemeja tak ada. Dia minta saya pakai kemeja. Saya dalam kehidupan saya tak pernah ada kemeja. Untuk apa saya nak beli kemeja kan? Untuk apa saya nak pakai kemeja? So saya pergilah kedai terdekat, beli kemeja dan pinjam kasut sahabat Bos Razif, pakai kasut, pergilah ke BOP. So waktu saya duduk di BOP tu, saya tak faham satu apa pun. Saya tak faham.
Cuma saya diminta untuk sediakan modal. Dan alhamdulillah tuan, saya register pada malam tersebut. Saya involve dalam perniagaan itu malam tersebut. Dalam poket saya ada RM70. Saya ada satu sahaja harta saya. Waktu itu motor ada saya. So saya minta kawan saya, nama dia Firdaus. Saya suruh Firdaus tu pergi ke rumah saya, ambil motor tu, jualkan pada kawan saya yang teringin motor tu. Saya suruh dia lakukan proses tu dengan segera, bagi saya duit untuk saya register. Dan itulah titik permulaan saya involve dalam bisnes. Terus terang saya begitu. Saya tak pernah menyangkakan yang saya boleh perolehi income RM10,000, RM20,000. Ini jauh. Untuk otak saya ni jauh sangat. Dan bagi saya, kalau dapat income gaji RM2,000, RM3,000 dah kira besar. Sebab circle yang saya hidup di Penang itu adalah circle orang-orang yang bukannya think big, Lingkaran. bukannya orang-orang yang Lingkungannya. fikiran dia nak maju. Fikirannya hanya nak makan. Ya, sekadar makan, cukup makan. So saya berada dalam circle. Dan alhamdulillah, saya ingat lagi momen 4 bulan dari situ, pendapatan saya RM12,000 sebulan. Something yang saya nak share pada tuan-tuan. Sebenarnya Kurang 6 jutaan lebih. duit ni dia follow kita punya speed. Dia follow kita punya mindset. Kita attract apa yang kita nak. Bahkan Rasulullah pun ajar perkara yang sama. Kita hanya akan attract apa yang kita mahukan. Kalau kita kata kena hujan demam, maka demamlah akan jadi. Kalau kita bayangkan hujannya lah rahmat daripada Tuhan, maka rahmatlah yang akan kita dapat. So hidup ni adalah pilihan kita. Kadang-kadang kita kena berjaga-jaga dengan kata-kata kita. Kadang-kadang kita melawak dengan teman-teman. Kau ingat duit ni datang daripada pokok kan? Kau ingat petik daripada pokok? Aku tak ada duit lah. Aku tak ada duit lah. So perkara-perkara itu menyebabkan kita sentiasa tak ada duit. So kata-kata tu sangatlah penting. Kita haruslah attract perkara yang positif. Kita ni magnet. Duit ni besi. Makin kuat tarikan magnet tu, makin banyaklah besi yang datang. Dan duit ni dia bukan dia nasib. Tak ada siapa pun yang tiba-tiba jadi jutawan sebab nasib. Dan memang rare. Perkara tu sangat rare. Kalau kita jumpa sahabat kita, aku jutawan. Macam mana boleh jutawan? Nasib aku tak tahulah aku jutawan. Without planning, apa pun kita takkan dapat. Dan saya ingat lagi pada tahun pertama saya start bisnes, saya bermula Februari. Dan saya tamatkan tahun tersebut. Sebenarnya kereta pertama saya adalah BMW 5 Series. Saya tamatkan tahun tersebut dengan 5 Series. Waktu saya nak beli 5 Series tu, saya beritahu dekat ayah saya nak beli kereta. Dia punya risau lah, dia tanya beli kereta apa? Yalah, saya tak pernah ada kereta. Dan lepas tu RZ pun saya dah jual untuk buat modal perniagaan. So saya cakap ada, mungkin saya nak beli BMW. Dia pun gelak. Kau ni betul-betul impian kau besar lah. Sama makan. Lalu dia tengah makan. Dia kata why not start dengan, kalau di Malaysia ni Viva. Zaman tu Viva. Dia kata why not start dengan Viva dulu, tengok kau boleh bayar ke tak boleh bayar. Saya ni selalunya tak share sangat pada saya punya parents tentang keadaan perniagaan saya. Waktu tu lah. Dan saya tak share sangat. Saya kata doakan saya keluar cari rezeki. Doakan saya keluar cari rezeki. Saya tak share lah berapa pendapatan saya bulan ni dan minggu ni berapa kan. Saya tak share sangat zaman tu. So saya alhamdulillah beli kereta BMW tu dalam keadaan mak ayah saya dah bagi tahu, tapi diorang macam tak believe. Dan saya bawa kereta tu pulang. Kereta tu saya beli di Melaka, saya bawa pulang di Penang. Dan waktu tu saya betul-betul parking depan rumah.
Tinted memang gelap lah waktu tu muda kan. So bila waktu tu muda, kereta pun jahat sikit. Tinted memang tak nampak, nombor plate pun kecil. Waktu tu muda lagi. So dia tengok, kereta siapa ni kan. Dalam tak nampak. So bila saya keluar daripada kereta, dia dah muka risau. Dia tanya, ni kereta siapa? Saya kata, ni kereta saya, dia baru ambil. Di waktu tu saya nampak dia menitik air mata. Waktu kakak saya dapat master pun dia tak menitik air mata. Tapi the moment saya pergi dalam dia menitik air mata. So satu je yang saya beritahu, kita kena believe dengan apa yang kita pegang. Jangan sesekali kita tanya pendapat kepada orang yang tidak berada dalam perjuangan kita. Ramai orang buat mistake tu, kesilapan tu. Dia buat satu perniagaan dan dia pergi tanya dekat pemilik kedai runcit, bagaimana dengan perniagaan yang aku buat ni? Dia tak tahu kita punya bidang. Dia tak tahu potensi bisnes kita apa. Sebab tu kalau nak pakai Ferrari, tanyalah orang yang dah pakai Ferrari. Jangan tanya orang yang pakai Vios. Dia pun tak tahu macam mana nak beli Ferrari. So dekat sini tuan-tuan, yang saya nak share, alhamdulillah selama saya di dalam tim Quran, nak kata saya making money, yes, I'm making money. And yes, mungkin saya boleh share sedikit pada tuan-tuan. Sebagai satu sumber inspirasi, saya pun nak pakai inspirasi tim Indonesia. Dan saya harapkan tim Indonesia Inspirasi. tambahkan 1-0 dekat belakang. So alhamdulillah, ini adalah saya punya accumulated income. Tak nampak. Mungkin Coach Aiman sebut surat. Baca, cikgu tengok ke tak faham juga. Kita tanya. Berapa? Lihat. Berapa? alhamdulillah 2 juta. Berapa? Hah? Oh, 2 juta. Nanti 2 juta dia First kali ibu-ibu pak believe dulu, letakkan satu number dulu. Total 7 miliar. First kali kita letakkan satu number. Apa number yang kita nak? Letak satu number yang bila kita letak number tu, Dari 10. otak kita cakap Yes, betul, sekian. nak dapat. Itu tandanya betul. Dari tukang lawak. Pilih satu number yang kita pun goyang nak fikir. Bila saya kadang-kadang bila saya tengok ni Datuk Razif dah sampai. Besar-besaran daripada Indonesia akan berlaku. Amin. Saya believe dan saya believe bukan sekadar 2 juta ringgit, 3 juta ringgit, bakal orang-orang yang berpendapatan setahun 10 juta, 13 juta, 20 juta akan lahir daripada Indonesia. Golongan-golongan awalun, golongan-golongan terawal nak dapatkan title terawal di Indonesia bukan senang tuan-tuan. Tapi alhamdulillah title ini adalah milik tuan-tuan dan puan-puan. Title ini adalah milik tuan-tuan dan puan-puan. So satu je saya bagi tahu, believe dengan apa yang kita ada. No, tak ada. Kita memang kena cari cabaran. Memang kena cari cabaran. Saya nak share sedikit pada tuan-tuan. Baru-baru ni saya ada jumpa 1 jutawan yang menetap di Putrajaya. Dia ni memang alhamdulillah memang satu orang yang betul-betul kaya dalam bidang properties. Dan dia bukan yang beli kondominium rumah, dia membangunkan shop lot, bangunkan taman perumahan. Saya dapat berjumpa dengan dia. Satu benda yang saya tertarik dengan apa yang dia share. Dia kata umat Islam tak ada istilah pension. Tiada istilah pension. Pensiun. Dia retired young, retired rich.
adalah salah satu orang kata terms yang datang daripada Barat. Kalau kita fikir balik, umat Islam zaman-zaman dulu, zaman-zaman megahnya golongan-golongan umat Islam, kaya macam mana pun, hebatnya macam mana pun, besarnya kepimpinan dia pun, dia berjuang sampai ke hujung nyawanya. Inilah sejarah umat Islam. So alhamdulillah, kita grow sama-sama, kita mengkayakan diri kita, dan kita mengkayakan seramai orang yang boleh. Dan bila kita berniaga di dalam tim Quran, automatically insya-Allah kita sentiasa doakan kita mengkayakan orang-orang yang lahirnya orang-orang yang dermawan dan beriman. Dan kalau kita sendiri tak ubah bangsa kita, siapa lagi? Dan kita sendiri yang kena ubah diri kita dan bangsa kita sendiri. Melalui apa? Melalui peluang. Melalui apa? Melalui usaha. So insyaAllah sekadar saya punya sharing, kita jumpa di puncak kejayaan. Assalamualaikum. Elon Musk. Oh, ini cucunya Elon Musk ni, Masya Allah kan. Kemudian ditanya yang kedua, kamu siapa? Kakek kamu? Dia kata kakek saya Bill Gates. Hebat ni. Ini cucunya Elon Musk, ini cucunya Bill Gates. Dan tanya satu lagi yang di samping, kalau kamu cucunya siapa? Saya cucunya Presiden pertama Indonesia. Hebat ni. Jadi dia tanya lagi beberapa orang, semua cucunya Elon Musk, cucunya Bill Gates. Mereka kenal sama kakeknya. Mereka kenal sama kakeknya. Cucunya Presiden Indonesia yang pertama siapa? Soekarno. Tanya lagi, ini cucunya Presiden Indonesia yang kedua. Ini cucunya B.J. Habibie. Ini semua hebat-hebat nih. Lalu ditanyakan teman yang lain kepada dia, kakek kamu siapa? Siapa kakek saya? Enggak kenal. Sebab kakek yang tidak pernah mencipta sejarah. Dan kakek-kakek lain mencipta sejarah. Jadi saya cerita ini bukan untuk menyalahkan kakek-kakek kita. Kalau kita tidak merubah sejarah, jadi jangan tidak dikenali. Jangan-jangan kubur kita dikencing sama cucu kita. Gara-gara peluang yang besar yang dulu wujud tidak diambil peluang balik, digarap. Sedangkan peluang berlaku di depan. Ketika Bitcoin harga $1, ada siapa yang beli sini? Ada siapa yang beli? Ada waktu itu pernah tak Bitcoin harganya $1? Pernah nggak? Pernah. Pernah tak kita dengar orang sukses gara-gara terbeli Bitcoin? Bukan beli, terbeli. Dan sekarang dia sangat sukses. Pernah tak kita dengar? Maknanya inilah peluang-peluang yang sudah terlepas, yang sepatutnya kita sudah mencipta satu sejarah yang besar dalam keluarga kita, tapi kita sudah lepaskan. Dan hari ini kita berada dalam tim Quran. Bos, ini tim Quran ini bukan mati level, bos. Tim Quran ini, bos, bukan kita bergabung di tim Quran menjadi Quran Center dengan fikir untuk menjual seberapa banyak aplikasi tim Quran. Bukan itu fikirnya, bos. Kita di dalam Al-Quran ini kita menjadi Quran Center. Kita sedang berfikir kita akan mengubah sejarah, bos. Sejarah apa yang kita ukir, bos? Kita sedang bersama dalam satu circle dan networking untuk memastikan 100 juta manusia memahami bahasa Al-Quran. Itu sangat gede, bos. Itu misi yang sangat-sangat besar. Betul tak? Tetapi kalau kita bawa mobil Ferrari, mobil Formula 1, mobil balap Formula 1 itu, tetapi kita tidak ada ilmunya, kita bawa seperti mobil apa? Mobil ini kapasitasnya mungkin 300 km/h, 1 jam mungkin 300-400 km, tapi sebab tidak ada ilmu yang benar, kita bawa sekitar 60-70. Jadi kita tidak. Sekarang tim Quran, tim Awesome sendiri sudah 300 km/jam, Pak. Kelajuan kita berapa sekarang? Kelajuan kita sekarang berapa? Satu minggu berapa QC yang tercatat?
Apa? Satu. Sebelum Think Quran dibrandingkan, seminggu sah. Setelah Think Al-Quran dibrandingkan, dapat brand Laureate Award, berapa Pak? 1 minggu. 1 juga. Jadi yang tidak berubah sekarang siapa? Jadi rugilah. Dalam keadaan kita ini adalah peluang untuk kita mencipta sejarah, melahirkan sejarah yang besar dalam family kita, dalam rumah tangga kita. Sekurang-kurangnya dikenali. Walaupun aku bukan anak kakek cucunya Elon Musk, aku bukan cucunya Bill Gates, aku adalah cucunya siapa? Bos Erma. Saya adalah cucunya Bos Erma yang menyebabkan 100 juta orang faham Al-Quran. Sekian saja saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kantor pusat. Gimana? Pusat di mana? Jadi mayoritasnya masih lagi antara yang awalun. Awalun dari Padang, dari Indonesia itu yang luar biasa. Dan hari pertama ketika saya mendapat Think Quran, memang yang pertama sekali yang saya fikir adalah Indonesia. Masya Allah, betul ke Bos? Pasti. Di Indonesia. Sebab saya ada teman-teman ramai di Indonesia. Dan saya bolak-balik ke Indonesia kan, sering bolak-balik sehingga di apa? Dan kita melihat potensi Indonesia terlalu besar. Jadi dari Indonesia inilah sebenarnya kunci kepada 100 juta manusia paham bahasa Quran. Kenapa? Pertama, harfiah atau belajar kosakata ini bukan yang asing di Indonesia. Nah, kalau di Malaysia ini dia baru lagi. Sebab itu penolakannya, rejectionnya terlalu tinggi. Tetapi di Indonesia kita terima semua. Langsung terima. Cuma mungkin market segmen yang kita tuju itu tidak begitu pas, jadi uangnya kurang. Itu je. Market segmen itu. Segmennya masih menengah ke bawah. Jadi kita ada 230 juta di Indonesia. Jadi seperti yang Pak Amin bilang tadi, kita bukan MLM, tapi cuma kita menggunakan konsep MLM untuk membayar komisi. Jadi kita akan menjadi satu super aplikasi unicorn yang value-nya billion dollar kan. Jadi cara kita menggarapnya pun harus berbeda. Beda kan. Kadang kalau networking ni tim aku, tim dia tak bisa gabung. Nanti ada yang apa? Cross line lah begini. Tetapi dalam Think Quran kita satu pasukan. Kita lihat di Malaysia. Sekarang kita ada support system yang luar biasa. Kita ada kelas paginya setengah 8. Kemudian kita ada BOP-nya setengah 11. Kita ada produk demonya jam setengah 3 dan demonya setengah 5 9 suku kan. Dan yang menyampaikan itu dari tim yang berbeza-beza. Cuba bayangkan Ustaz kan, Ustaz Pujan kan, buat BOP hari-hari 365 hari bisa? Bisa nggak? Hari-hari 365 hari? Bisa? Nggak bisa. Jadi kita bisa di Indonesia, bayangkan kita kan 230 juta kan. Kalau di Malaysia satu hari 3 kali, di Indonesia satu hari 5 kali. Akan datangnya paginya orang lain, presenternya berbeza-beza. Kenapa? Kita bekerja dalam satu pasukan dan kita akan, Masya Allah. Oleh kerana ini produk digital, kita tidak dapat menahan harus user itu untuk mengetahui secara online. Jadi pasti sekarang bermulai daripada insyaAllah pertengahan Januari di Malaysia akan ada apa kita panggil bombing kan, kapal bombing yang akan masuk di koran-koran setiap hari, di TikTok, di YouTube, di sosial media setiap hari. Pastilah tim-tim di Indonesia, di Makassar, di Sulawesi, di Bandung, di Bali, di mana pasti tahu. Pasti tahu.
lewat sosial media kan, unlimited information. Jadi disitulah kita harus bersama-sama tim Indonesia bekerjasama satu pasukan untuk membina satu sistem yang bisa menampung kehadiran bukan ribuan, jutaan pengguna di Indonesia. Dan insyaAllah kemudian kita akan, sekarang pun kalau di Malaysia kita sudah ada VOP dalam bahasa Inggeris seminggu sekali kan, kita akan menerima jutaan dari seluruh dunia. Jadi bos yakin tak perkara ini berlaku? Yakin. Pasti. Pasti berlaku insyaAllah dengan izin Allah kan? InsyaAllah. Jadi inilah peluang untuk kita bersama-sama untuk membantu yang pertama sekali manusia faham bahasa Quran, dan yang kedua untuk kita meningkatkan ekonomi. Kemarin ketika saya hadir ke satu event World Quran Convention, jadi salah seorang pembicara bilang apa yang berlaku di Gaza itu sebenarnya adalah satu kita bilang gambaran kepada umat Islam yang miskin, umat Islam yang kurang pandai, kurang bijak. Jadi sebab itu keberanian pihak Yahudi, dia tahu kalau dia menyerang umat Islam tidak bisa buat apa-apa. Itu gambaran sebenarnya kan. Kerana apa? Bumi Palestin itu adalah bumi, bukan bumi raya Palestin. Bumi itu adalah umat Islam. Tapi oleh kerana kelemahan kita, akhirnya itulah. Tapi inilah peluang kita. Tim Quran ni akan bukan saja mengubah kehidupan umat Islam, tapi dia akan mengubah ekonomi. Dan kita harus bersama-sama satu pasukan. Malaysia, Indonesia, Brunei, Singapura, malahan seluruh dunia bekerja dalam cara yang berbeda, cara pemikiran yang berbeda, sistem yang berbeda untuk kita betul-betul memastikan kejayaan misi kita ini. Jadi kadang-kadang saya fikir dalam 2 bilion manusia di dalam dunia ni kan, umat Islam dari 200 negara. Setiap negara pasti ada wakil umat Islam, dan kitab yang paling banyak dibaca, dan berbagai aplikasi yang telah dibinakan untuk menggunakan aplikasi Al-Quran ini kan. Tetapi Allah boleh ilhamkan seorang anak muda dari Malaysia. Saya ke Indonesia dengan teman-teman Indonesia, kenapa tak Indonesia yang bangunkan? Kenapa tak Indonesia yang bangunkan? Karena 1400, kan sudah lebih 1400 tahun. Bukan teknologi internet ini bukan baru. Sudah lebih daripada 20-an tahun, tapi Allah tidak mengilhamkan. Tetapi untuk bahasa-bahasa yang lain, bahasa Arab, bahasa French, semua ada. Bahasa Jepang semua ada. Tetapi kenapa tidak ada yang terfikir bahasa Al-Quran? Jadi Alhamdulillah, Allah ilhamkan pada founder kita, Datuk Razif. Ini satu ilham yang luar biasa. Jadi ibu-ibu, bapa-bapa, bos-bos semua kan, mana pun sudah kita dengar kan, bagaimana Datuk share di majlis kemarin itu. Semuanya dengan bantuan Allah. Minta 1 bagi 10, minta 10 bagi 100. Sangat luar biasa. Jadi saya masih ingat lagi suatu 3-4 tahun lepas lah. Jadi ada serakan teman saya bilang ini ada satu peluang yang bagus nih. Saya biasalah kalau teman-teman yang undang saya pergi. Kita tak menolak kan. Dan ketika itu teman saya itu membawa seorang jejaka, handsome, putih-putih. Masa itu saya tak bisa ingat lagi namanya. Tapi dia present pada saya, bos, ini ada satu bisnes bagus nih, edukasi dekat kan. Jadi dia bilang lah, ini foundernya Datuk Razif. Saya bilang gitu, ini teman saya ni kan. Saya tak tahu lah ketika itu dia percaya ke tak percaya kan. Bos Nazmi present pada saya itu di
saya lupa di Putrajaya lah, Putrajaya ketika itu kan. Dan kemudian perkara yang sama berulang lagi pada tanggal 14 September 2022. Jadi bila dia datang Ustaz Effendi, Ustaz Abadi dengan Bos Kadok present dengan saya, dia bilang, oh ini yang bangunkan ni Datuk Razin. Saya bilang, Datuk Razin ni teman saya. Sebab kami sama-sama pergi haji 2018 ya. Jadi dia langsung kirimkan gambar ke Bos Bob. Bos Bob kan, Bos Bob kata ini siapa pula, dia kata. Dia mengaku kenal dengan Datuk Razin ni. Tapi alhamdulillah kami sudah lama berteman. Jadi memang Datuk Razin satu sosok yang begitu serius dalam mencapai apa juga misinya dalam setiap pembangunan teknologinya. Orang yang apa ini penting ya, dalam satu bisnes ni, sosok tubuh founder itu sangat penting. Saya pastikan kita sudah bergabung dalam banyak bisnes yang akhirnya founder ni tak ke mana dan akhirnya kita gagal dalam bisnes tersebut kan. Tapi tim Quran adalah yang berbeza. Jadi alhamdulillah, syukur saya nak ucapkan jutaan terima kasih pada Datuk Razin juga yang sudi bersama dengan tim Indonesia pada petang ini, sore ini kan, satu yang sangat luar biasa. Jadi dengan rasa rendah diri saya nak menjemput kita punya founder Datuk Razin untuk bersama dengan kita. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mengulaskan secara luahkan, betapa rasa bersyukur, alhamdulillah dapat jumpa dengan sahabat-sahabat daripada Indonesia, seller daripada Indonesia datang ke sini untuk bersama berjuang dalam perniagaan di Quran. Itu satu benda yang saya ingin meluahkan. Dan benda yang berlaku ini adalah luar biasa, bagi saya luar biasa. Macam tengok Haji Amin, ni semua orang-orang yang hebat-hebat boleh bersama dengan Al-Quran. Itu pun sudah satu kelebihan yang luar biasa. Apa yang saya nak kongsikan di sini, pernah tak tuan-tuan terfikir akan ada di sini pada hari ini? Pernah tak terfikir? Saya pun tak pernah. Tuan-tuan ada di sini, saya pun tak pernah. Kan? Ini kenapa berlaku? Yes. Ini jodoh dia. Kan? Manusia ada berbilion. Ini masing-masing ada impian. Saya ada impian. Saya ada pengalaman saya dalam IT sikit, dalam marketing sikit. Tuan-tuan ada pengalaman ke depan, ada jatuh, turun, ada pelbagai background. Kita bersatu di sini. Ini adalah satu jodoh yang Allah wujudkan sebenarnya. Kalau 5 tahun akan datang, company dah besar, Haji Amir pun dah cukup kaya raya, dah berjaya. Tuan-tuan cakap, saya nak daftar dengan Haji Amir hari ni di Tikuan. Kata, kamu cari mana-mana link online. Mana-mana link daftar. Hari ni boleh jumpa, hari ni boleh bincang, hari ni boleh tanya pandangan. Saya nak buat event begini, saya hari ni saya target income begini. Tak dapat, gagal. Lain. Belum ada lagi. Quran masih peringkat betul-betul baby. Produk yang ada hari ini adalah, saya boleh katakan 25% daripada real apa yang kami harapkan. Belum lagi di App Store, belum lagi di Google Play Store. Benda pelik. Mana ada app yang belum lagi keluar di Play Store dan dah ada mereka orang yang berpendapat seperti itu. So, saya boleh cakap apa? Satu benda momen yang sangat-sangat
awal luar biasa. Belum ada lagi bahasa Filipin, belum ada lagi bahasa Urdu, belum semua belum ada lagi di pejabat di Jakarta, belum ada lagi pejabat di Pekanbaru. sangat awal. Tuan-tuan adalah pioneer, tuan-tuan adalah orang yang akan drive this project ni di Malaysia dan di Indonesia. Kedua saya, untuk kita mendapat motivasi ni, untuk kita buat ni bukan mudah. Saya ingat lagi di peringkat betul-betul awal saya nak buat projek ni. Of course saya kena convincekan internal team IT, programmer. So dia makan belanja yang sangat besar untuk mula projek ni. Dan of course saya kena jumpa dengan bos Bob, dengan all the leaders. Kami ada satu zone yang sangat selesa. Projek awesome masa tu adalah project education yang kita dapat ABICTA, Asia Pacific ICT Award. Kita dapat WITSA, World International ICT Award. Dan kebetulan berlaku pula COVID-19, sekolah tutup, library tutup, pusat susun tutup. So semua student ke arah online. Dan kami punya perniagaan grow 300%. Sangat selesa. Kemudian nak fokus kepada Quran, mesti kena convincekan prof leader. Bukan benda yang mudah. Macam mana saya nak convincekan? Saya dapat idea ni, saya sangat excited. Dia takut gerun, boleh ke? Tak boleh, tapi kalau jadi, bayangkan kalau jadi. Saya pernah ke umrah, saya pernah pergi haji, saya pernah pergi tengok sekolah ke Quran. Kalau saya tanya orang tu, orang Cina, orang Indonesia, orang Turki, orang Pakistan, semua kan pegang Quran. Paling ramai of course orang Indonesia. Kalau di Mekah, bulan puasa, bulan biasa, umrah mesti orang Indonesia. Kan, kalau saya pergi dengar sedap baca pak. Apa tu kan? Saya duduk kan. Memang sangat-sangat. Saya masalah yang sama berlaku di Malaysia juga. Macam mana saya nak mula? Saya kena satu peluang. Saya present, saya kena bagi rasa wow. Saya kena buatkan tim saya tak boleh tidur malam. Hidup diri. Saya fikir macam belajar bahasa Quran. Tak boleh. Faham Quran. Ni mereka ingat terjemahan. Fikir. Saya guna tu lah, 4 perkataan. Model pertama. 4 perkataan. 9.6%, hampir 10% dalam masa 5 minit Quran dah faham. Kan? Saya cakap, bukan saya tanya surah Ar-Rahman, bukan sebenarnya surah Maryam. Qul a'udzu birabbil falaq. Cuba cakap apa benda tu. Saya pun tak tahu. Sebenarnya saya pun tak tahu kan. Bukan orang lain kan. Kita perlu benda ni. Kalau memang mustahil, it's okay. Tapi kenapa kalau kita keluar tadi di kedai Arab boleh cakap bahasa Melayu. Orang Arab di Malaysia masih okey, dia boleh cakap bahasa Inggeris. Tapi kawan-kawan saya di Turki di Indonesia semua cakap bahasa Indonesia. Saya nangis tengok dahsyatnya. 3 bulan orang Turki datang sana jual baju, jual arang batu, cakap bahasa Indonesia fasih. Sebab tak ada pilihan. Dia mula dengan kosakata dan ilmu harfiah. Quran berkata lagi dekat dengan Indonesia. Sebenarnya semua harfiah ada di Malaysia punca daripada Indonesia. Even Karangkraf
Quran terbesar yang ada di Malaysia punca daripada Cordoba. Mereka beli Cordoba dan print redo. Harfiah adalah satu perkara yang sangat jauh daripada orang Malaysia. Kalau sebelum meeting Quran, saya call Nazmi, cakap harfiah, isteri saya dengar, harfiah mana tu bang? sangat jalan, sangat jalan. Saya kongsikan. Cuma, of course, ini drive dia dua website. Drive dia dari segi kita bawa Quran kepada orang. And drive dia dari segi financial, huge. Bisnes potensi sangat besar, baru 30,000. Katalah di Malaysia saja ada 16 juta rakyat yang beragama Islam. Tolaklah anak kecil, tolaklah orang yang tak solat, tolak separuh. Kita ambil hanya 1 juta. 1 juta pun RM 299 juta nilai dari segi perdagangan. Kan 1 juta. Indonesia berapa ramai rakyat yang beragama Islam. Kalau kita fahamkan, tunjuk siapa, fahamkan siapa yang tak nak. Kalau kita bagi nampak impact dia, kan? Kalau kita bagi nampak impact dia, siapa yang sanggup tolak? Sebenarnya kalau tak ada Quran, of course this is Quran. Quran ni dia macam masjid. Masjid besar macam mana pun, kalau orang tu nak pergi, dia pergi. Kalau orang tu walaupun dalam jam, dia niat dalam hati dia, saya nak solat jemaah, magic akan sampai di masjid, waktu azan dia boleh solat. Tapi kalau dia tak nak, saya pernah, pengalaman saya lah, pernah. Saya pergi ada masjid, ada orang rumah depan masjid. Yang azan ni, saya turun, saya angkat tangan, dia pun sampai rumah. Dia pergi kereta dia, saya angkat tangan, dia pun angkat tangan. Saya pergi masjid, dia masuk rumah. Ada pengalaman. Saya cakap, saya selama ni, saya fikir, oh bestnya, rumahnya dekat masjid, bestnya, dekat perjalanan. Dia mesti sedar, bukan jauh mana masjid tu. Dia nak ke tak nak, so sama. Quran sama juga, itu offer. Siapa yang nak Quran, siapa yang baca Quran, siapa yang tahu, rasa Quran ni adalah penyelesaian segala-galanya, rasa Quran lah, nak berjaya hidup dunia, Quran. Nak anak yang sihat, Quran. Nak anak yang hebat, nak diri pun sihat, Quran. Kalau everything is Quran, maka this product ni harta karun. Berapa nilai pun tak ada masalah sebenarnya. So kita offer. Dan sebenarnya Quran ni, saya ni bukan daripada orang yang memang keluarga yang hafiz, keluarga Islamik. Saya dah besar, baru saya, memang mak saya bagi normal. Mak saya bagi kelas agama, membaca Quran 5 tahun. Saya pergi badar dengan ustaz. Kemudian sudah habis Quran, saya khatam. Dah khatam, saya ke sekolah dan saya belajar sains. Bila belajar sains, saya tak jumpa lagi agama Quran yang intensif. Bila tak jumpa, saya ke asrama universiti dan saya ambil degree biologi. Sampai ke universiti di bangsa di UM, Universiti Melaya, dia makin kurang bebas diskusi. Pasal kawan-kawan pun huru-hara kan. Saya pun kurang dengan Quran, sampai rasa macam dah tak ni. Kemudian saya kahwin, sampai ke Shah Allah, saya jumpa satu ustaz. Saya cakap,
saya nak belajar. So every morning subuh saya pergi ke masjid belajar Quran. Sebenarnya saya memang berniaga. So berniaga dalam keadaan saya ada duit, saya tak pernah susah sangat. Cuma ada orang down. Berniaga macam tu, ada up and down, up and down, up and down. Setiap kali saya down sikit, duit ada lagi, banyak lagi, nak makan boleh, nak bayar kereta boleh, tapi rasa gelisah yang macam mana ni, kalau berterusan macam ni, macam mana aku nak bayar rumah, macam mana aku nak makan, apa jadi, sampai kita jadi rungsing, tak tenang. Bila saya kenal Quran, every day Ustaz nak ambil satu ayat, apa yang saya baca, satu ayat dia akan terangkan ayat ni maksudnya apa, ayat dia akan terangkan. Dan saya 3 tahun khatam 3 kali, kemudian saya rasa ketenangan tu. Dan yang paling magicnya, satu ayat yang diterangkan tu mesti berkaitan dengan masalah saya hari tu. Kalau saya, apa pun lah, hutang, isteri, dan benda yang saya fikir, itulah saya akan dapat. Ustaz ni spy ke? Masalah terbaik kan? Itulah dia. Memang Quran mujizat, saya rasa. Especially COVID-19. Orang mencari. Orang hari ni duduk rumah, tak keluar rumah. Tengok nombor 3,000. Tengok nombor 4,000. Sampai jumpa doktor psikologi kan? Nombor naik kan? Pasalnya dia tak keluar pun. Lain lah kalau dia kata dia bawa Grab, dia bawa motor, dia hantar makanan, dia takut. Saya okey, dia duduk rumah tengok TV, berita jadi kan, jadi psikologi problem. So there's tak ada ubat lain yang lagi baik daripada Quran yang difahami. Bila kita jumpa kaedah ni, memang dahsyat. Kita patut bawa ke semua orang Islam. Financially, alhamdulillah, kita jumpa satu perniagaan mudah yang memang highly profitable, yang ramai orang akan make money, insyaAllah. Yang kedua, perniagaan yang kita bawa ni, impact dia kepada hidup orang lain. Kita kan tanya kenapa kita buat, niat kita kenapa. Dan niat ni adalah satu benda yang sangat powerful yang kita boleh set up. This is New Year. New Year, orang semua akan buat azab tahun baru. Dan kalau kita Google, kita akan dapati 80% orang akan give up dengan azab tahun baru pada bulan Februari. Sebulan je lah. Betul. Tak kisah untuk urus ke, untuk berjaya ke, untuk perniagaan ke, semua azam akan hilang. So, apa yang kita boleh buat? Kita boleh buat niat yang betul. Perbaharui niat dan perbaharui tindakan. Tindakan yang berbeza akan melahirkan hasil yang berbeza. Itu satu benda. Yang kedua, niat is very powerful. Kalau kita hari ini niat untuk jadi orang yang hafal Quran, umur dah 30, umur dah 40, umur dah 50, baru berniat jadi orang yang hafal Quran, baru mula satu hari, satu baris. Kita usaha, esok ditakdirkan Allah ambil nyawa kita. InsyaAllah kita akan dibangkitkan bersama-sama dengan orang yang hafal Quran. So setiap tindakan tu rugi kalau kita tak ada niat. 100 juta ini kita punya niat. Dan kita usaha sehabis tenaga kita, sehabis idea kita, belajar dengan guru, apa saja yang kita boleh buat termampu. Dengan niat 100 juta orang, kita nak jadi penyebab dia. InsyaAllah kita bangkit nanti bersama-sama dengan orang yang buat. Itu yang saya boleh kongsikan. Saya boleh tak nak gambarkan betapa saya rasa happy
bersyukur atas kehadiran tuan-tuan di HQ dan dalam perjuangan, dan kita baru lagi perbulan. Ini adalah satu permulaan. InsyaAllah. InsyaAllah. Temukan yang meriah untuk Dato' Bos Bob, Bos Razif, Bos Nasib, Bos Nazmi, semua yang hadir pada sore hari ini. Ada yang ngantuk tak? Tak jadi ngantuk? Okey. Saya nak bagi tahu satu hal ni. Tadi saya lupa. Haji Amin cerita mengukir sejarah, betul tak? Bos tahu tak saya tinggal di mana? Saya tinggal di Riau, Pekanbaru, Pangkalan Kerinci, Pelalawan. Pelalawan. Saya tinggal di Jalan Amir Hasan. Baru ingat tadi.